Untuk makluman awal tuan-tuan, sebenarnya kami tujuh lapan keluarga di sini, di air memang tak nak keluar. Walaupun semalam saya didatangi oleh beberapa pegawai dan SB mengarahkan saya dan pergi ke rumah saya ambil gambar barang-barang. Tapi saya tetap mempertahankan. kemudiannya YB Nurizah memaklumkan pada pegawainya memujuk kita semua agak berpindah atas fakta keselamatan anak-anak dan daripada awal kita cakap memang kita tidak menghalang pembangunan. Jadi kita akur dan saya mengucapkan ribuan terima kasih kepada YB Nuriza sebab YB Nuriza adalah pemimpin kita, ahli parlimen di sini, apa pemandangan daripada dia kita kena terima. Dan akhirnya saya bersetuju untuk keluar. Dan hari ini hari terakhir. Saya sedang merancang sama beberapa AJK dan rakan-rakan dan bersama NGO dan peguam peguam-peguam NGO eh untuk membuat satu memorandum di atas keperitan dan tekanan yang kita terima selama ini dihantar ke Suhakam hak asasi manusia untuk menilai semula apakah tuduhan kita ataupun pihak-pihak tertentu yang menekan kita selama ini menguntut undang-undang tapi apa yang kita maklum tidak dan kita juga sedang merancang Sama peguam-peguam kita dan NGO Untuk mengambil tindakan Sekiranya ada apa-apa yang berlaku di, di, di tanah kita di sini Yang tidak mengikut undang-undang Sejarah awal, kenapa orang marah sangat di sini? Yang media kena tahu ni. Orang marah sangat Kerana pada kali pertama pembangunan nak dibuat Di kawasan kampung Kerinci Flan 4 tingkat Surat yang dikeluarkan adalah surat daripada ketua bahagian UMNO Lembah Pantai. 2007 tarikhnya. Jadi, bila kita penduduk, tentunya kita tertanya-tanya. Ya, sejarah itu sejarah hitam. Dah tercalit dah. Ya, kalau nak buat pembangunan, mana-mana kerajaan perlu bertanggungjawab buat secara transparan, kata orang putih. Bila dah terbuka maksud penduduk pun mereka boleh faham, mereka boleh fikir. Jangan layan orang seperti orang bodoh. Ya, pada saya begitu. Menteri nak perkenalkan sistem referendum. Kalaulah sistem referendum itu sistem yang legal, yang benar-benar ada tempat di undang-undang Malaysia, mereka tak akan paksa pengusiran berlaku bawa akta pengambil alihan tanah. Jadi, saya pohon hari ini, dalam sejarah janganlah dihitamkan nama-nama mereka yang sekarang ya dipaksa berpindah jangan dihitamkan sebagai anti pembangunan pengkhianat penghasut. Kita bila buat sesuatu kena ikhlas, kena ikut undang-undang, kena buat untuk membantu penduduk khususnya pemilik di sini. Pagi ini memanglah macam mana diterangkan oleh Yang Berhormat Nanda Nurizah Satu saat Satu peristiwa Yang tidak akan kita lupakan Sempanjang hayat kita Kini Saudara-saudara dan saudara-saudari di Zalimi Dan esok mungkin giliran kami pula. Oleh itu, kita semua mestilah bersatu padu. Terutama sekali, saya sarankan kepada Alina Idrus dan rakan-rakan supaya keluarga yang 34 itu hendaklah diistimewakan. Saudara-saudara mestilah menganggap bahawa saudara-saudara semua dalam satu keluarga yang besar. Dan kami berjanji di pagi yang mulia ini tidak akan membenarkan saudara-saudara sekalian dilakukan sebegini rupa ingatlah saudara-saudara sekalian perjuangan kita belum selesai ingat tanah ini tanah pusaka kita tanah datuk nenek kita Tiada sebab Kita diusir keluar begini Oleh itu Pesanan saya Saudara-saudara yang 34 keluarga ini Mestilah bersatu Kukuhkan ikatan tuan-tuan Jadilah tuan-tuan Kalian semua Sebagai satu keluarga besar Dan Kami berjanji insya Allah akan membantu seberapa yang terdaya mari kita pagi ini melancarkan tabung tabung perjuangan anak-anak yang dizalimi di kampung Kerinci dan saya berharap sangat-sangat yang kita lancarkan 18 bulan lalu di tempat kita ini pada pagi di bumi tanah air tercinta. So, saya nak mengatakan bahawa kejadian yang yang berlaku di sini adalah salah satu contoh sebenarnya saudara-saudari. Salah satu contoh kekejaman kekejaman sesuatu, sesuatu pemerintahan ya dan juga kekejaman undang-undang yang tidak adil iaitu akta pengambilan tanah. Dan juga adanya banyak akta lagi yang kita pun mungkin tidak tahu. Dulu dan sekarang ada. Pernah, pernah dengar itu yang akta ordinan darurat itu. Emergency ordinance. Itu adalah ada satu akta di mana dalam 24 jam mereka boleh datang untuk mengusir kamu keluar dan merobohkan rumah anda. Emergency ordinance. Emergency Clearance of Squatters Act itu ada. Um saya nak mengatakan bahawa kejadian-kejadian seperti ini berlaku kerana undang-undang ini membenarkan ini me me berlaku. So kalau kita menahan atau menentang kejadian seperti ini daripada dilakukan, kita mesti menentang undang-undangnya juga. Undang-undang itu mesti diubah dan kita mesti membuat sesuatu kempen yang lebih besar daripada satu insiden satu kejadian seperti ini. Kami dari pihak Permas sebenarnya dalam beberapa bulan ini akan melancarkan satu kempen. Kempen untuk merubah undang-undang yang zalim dan kejam seperti ini. Contohnya adalah yang akta pengambilan tanah ini, ya. Kita akan meng meng mengajak menjemput semua kawan-kawan dari kawasan-kawasan Jinjang, dari Kerinci, dari Kampung Railway di uh, Sentul, Kampung Cebada masih ada di Sentul, uh, Kampung uh, Ladang Bukit Jalil juga ada. Semua ini akan berkumpul bersama-sama dan akan membuat satu kempen untuk advokasikan, advokasikan untuk merubahkan undang-undang ini. Uh, akak ni buka kedai ni dah 15 tahun. Uh, disebabkan pemindahan kedai ni, akak tak dapat jadi bila Kak tanya dengan pemaju pasal pemindahan, pemaju suruh pergi di PKL. Bila dah di, pergi di PKL, di PKL kata pergi dekat pesatuan penduduk. Jadi dia orang ni dah pusing-pusing macam tu je. Jadi sekarang Kak tak tahu nak minta tolong dengan siapa. So sekarang ni dah seminggu akak cuti nak settlekan benda-benda ni lah. Jadi masalah yang sampai sekarang pun tak selesai lagi. Ha, tu jadi akak nak minta bantuan lah perhatian dari mana-mana pihak kan untuk akak dapat kedai dan nak meniaga semula. Sebab ini mata pencarian akak. Akak tak ada mata pencarian lain. Saya rasa adalah relevan untuk penduduk-penduduk kampung -penduduk Inci ini meminta tuntutan pampasan sebanyak RM500,000 apabila mereka menyerahkan 100% hak milik mereka kepada pemaju. Saya tidak nilaikan dari segi rumah. Memang rumah kita ini buruk kita beli rumah dalam uh, pada masa itu RM13,000. Tapi cuba kita buka semula, uh, kita ke belakang semula, value RM13,000 pada tahun 70-an itu macam mana? Sedangkan kita nak dapat RM10 sehari pun susah. Bukan sekarang, budak satu tahun pun orang boleh bagi dia RM5. Okey, cuba kita buka minda kita. Pada masa itu, kita nak dapat 10 sen boleh boleh bapak kita susah. Jadi itu value dia Value perik jerih Ibu bapa kita Generasi yang terdahulu membuka kawasan ini Tapi apabila Kawasan ini sudah mempunyai nilai yang tinggi Mereka datang Kerana mereka nampak ada keuntungan di sini Baru mereka datang Jadi apa salahnya Kalau keuntungan itu kita bagi sama rata Bukan kita nak lebih-lebih Itu sebab saya, saya tekankan perbandingan antara kampung kinci dengan jelatik bangunan yang sama tetapi kawasan lebih besar daripada jelatik kawasan kampung kinci yang kita serahkan kepada pemaju adalah lebih besar berkali-kali ganda jadi pemaju dapat untung keuntungan yang besar daripada kawasan yang kita berikan apa salahnya keuntungan ini diberikan maybe uh, 70 30 pemaju untung 70% keuntungan 30% diberikan kepada family